Salam Syakup ngau salam Ibu Pertiwiku. Bugule baru ngaku Marzella Sigaiba pengembara berita dalam negeri jam 10. Perintah negeri udah ngemendar pengawak ngatur ngau transformation opis kampung Sarawak ngau Sarawak Forestry Corporation SFC di Ditiriet Atul Sarito. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Zuhari Tun Abah Haji Openg madah ke perkara tu ngambil ke opis kampung nemu sentang tanggung pengawak sidak berkawal ngau pengawak ngatur kampung ngau lebih engkeman. Jabatan Hutan Sarawak mengambil alih semula fungsi Sarawak Forestry Corporation yang di bawah Forest Ordinance 2015. Sarawak Forestry Corporation pula akan mengambil alih semua fungsi di bawah National Park and Nature Reserve Ordinance 1998 dan Wildlife Protection Ordinance 1998, iaitu yang berkaitan dengan pengurusan dan pentadbiran kawasan terlindung sepenuhnya. Nangkan kenyap, pengawal Sarawak Forestry Corporation Sendian Berhad SFC SB dekat diambil SFC ngau penuh ianya agensi di baruh Badan Berkanun Perintah Negeri tim agak nyengkau mindah ke pengereja pengawal SFC SB penyampau 200 siku orang. Kelimpah harinya opis kampung megak dekat ngambil tugas semua aset nyengkau entukar ti dikena SFC SB. This is very petty. Jawi kah, kaligrafi kah, whatever is a munya mak jawi musik mak nan nanya apa nak napa nak ni kagok dengan jawi alif banga abang. Nak kiruh ke isu ti nyadi di Semenanjung Malaysia tang perintah Sarawak dekat ngemerat isu ti berkaul ngau penatai pemisik serta ungkup bagi mensia mayuh di Sarawak. Kelebih lagi kus ti majak nambah. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Zuhari Tun Abah Haji Openg madah ke Sarawak nak kiro isu timit. Baka isu ngajar jaku jawi tinjadi ke subjek ti dipilih di sekolah. Yang mengganya mentak madah ke Sarawak ngumpuan pelasar dalam pelajar dirimpu lalu madah ke perkara tu terpulai ngagai apa indai sentang pemanah. Ti pulai ngagai anak sidak ti dekat belajar jawi tau ke kaligrafi. Nambah kenyak koya perintah Sarawak dekat ngemerat sentang ekonomi negeri serta cara dikena nambah ke penatai pemisik negeri tu bak tahun ti dekat datai. Don't care because we got our own lah. Why worry? Sarawak has our own policy. That's why we do not want this petty thing to come to Sarawak. We are more concerned on the what they call on our economy actually. The income level, create employment. Sarawak udah ngerikut penyampau 4.17 juta temuai nakak bulan November 2019. Ko Menteri Dagang Temuai Seni Ngomen Asal Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah penyampaunya majak nambah penyampau 5.22% entik dibanding tahun yang kemarin. Sehingga bulan November tahun 2019, Sarawak telah menerima seramai 4.17 juta pelawat. Satu peningkatan seramai sebanyak 5.22% berbanding dengan jangka masa yang sama tahun lepas. Dan insyaAllah dengan satu bulan ini, iaitu bulan Disember dimasukkan juga kepada jumlah yang ada itu, kita akan lebih kurang dapat mendekati jumlah yang telah kita harapkan, iaitu 5 juta pengunjung ke negeri. Koya, target 5 juta temuai nyauka dicapai entik penyampau temuai dihitung nyentuk bulan Disember 2019. Nangkan kenyak ia megak madah ke pengawak bagi nambah kaget penyampau temuai dekat ditus ke bak tahun 2020 laban tahun untuk ianya tahun nemuai ke Malaysia. Nyajak lansap percaya bandari aku Marzella Sigai madah ke diri mumpu dulu. Terima kasih.